Okey, hai, assalamualaikum. Kembali lagi uh, ke bahagian 2 video ini. Okey, baik. Tadi kita sudah mengenali jenis-jenis perkataan dalam bahasa Arab, iaitu ismun, fi'lun dan harfun. Okey, sekarang kita akan masuk lebih detail mengenai kata nama ataupun ismun. Okey, kita akan masuk lebih lanjut mengenai kata nama ataupun ismun. Okey, tadi saya ada menceritakan mengenai ismun. Ismun ataupun al-ismu sama saja, yang mana dia ada dua tanda asas. Iaitu dia ada alif lam dan juga berakhir dengan tanwin. Dia bermula dengan alif lam atau dia berakhir dengan tanwin. Sebenarnya dua tanda ini menunjukkan sifat ataupun jenis kata nama yang berbeza. Yang mana kalau dia bermula dengan alif lam, itu menunjukkan dia adalah kata nama khas. Kalau yang berakhir dengan tanwin ini, dia adalah kata nama am, yang kita belajar dalam bahasa Melayu. Kalau dalam bahasa Inggeris, perkataan ini biasanya kita terjemahkan dengan perkataan yang bermula dengan the. The. Kalau yang berakhir dengan tanwin ni biasanya kita terjemahkan dengan a. Contohnya kita nak kata tentang seorang budak. Tiflun. Budak dalam bahasa Arab adalah ni perkataan budak dalam bahasa Arab ialah tiflun. Tiflun. Dalam yang bermula dengan alif lam artinya the boy. Kalau dia berakhir dengan tanwin seperti dalam contoh ini, dia artinya a boy. Kalau dalam bahasa Melayu kita terjemahkan dengan budak itu. Kalau a boy ini biasanya kita terjemahkan dengan seorang budak. Seperti yang kita maklum dengan kata nama am dan kata nama khas ni, kalau dia kata nama am, seorang budak, artinya kita tidak tahu, kita tak tentu siapa budak tu, kita tak kenal dia. Atau dalam bahasa Arab, kita tengok dekat nota kita pada muka surat 13. Nota kita muka surat 13, yang berwarna biru. Dalam bahasa Arab, kata nama khas nama am ini, nama dia adalah nakiratun. Kata nama khas ini, nama dia adalah nakiratun. Nakiratun. Maksud dia kat sini, ismun yadullu ala syai'in ghairi muayyin. Dia adalah kata nama yang menunjukkan pada sesuatu yang tidak tertentu. Seorang budak, kita tak kenal dia. Jadi dia adalah kata nama am. Tapi kalau kita kata budak itu, kita menunjukkan pada budak itu, artinya kita sudah menentukan. Menentukan sesuatu itu. Samalah dengan maksud dia kat sini. Dalam bahasa Arab adalah ma'rifatun. Ma'rifatun artinya kita dah tahu. Huwa ismun, dia adalah kata nama yadullu ala syai'in, menunjukkan pada sesuatu muayyin, yang tertentu. Kita sudah tentukan budak tu. Kita dah pilih dia. Tapi kalau kita sebut tentang seorang budak, kita tak tahu orang lain. Kalau dengan cerita kita ni, seorang budak, banyak budak, tak tahu budak yang mana kan. Tapi kalau kita sebut budak itu, artinya pendengar yang dengar kita sebut budak tu, dia dah maklum, budak tu. Kita cerita tentang budak yang dia kenal. Tapi kalau kita sebut tentang seorang budak, hanya kita yang kenal dia, orang lain dia tak berapa kenal lah.
Itu secara ringkas tentang kata nama am dan kata nama khas. Okey, kalau kata nama am dalam bahasa Arab ialah nakiratun. Okey, nakiratun nun kaf ra ta marutah. Okey, kalau kata nama khas dalam bahasa Arab adalah ma'rifatun. Okey, ma'rifatun artinya kita dah kenal ataupun dah tahu, diketahui. Nakiratun tidak tahu. Itu makna asas dia lah. Okey. Dan sebenarnya selesai daripada alif lam dan tanwin, ada lagi kata nama yang dia tidak ada tanda-tanda ini. Dia tiada alif lam, dia tiada tanwin, dan dia ini tergolong dalam golongan jenis kata nama khas. Dan perkataan-perkataan ini dia tergolong juga dalam golongan kata nama khas. Apakah jenis-jenis perkataan lain yang masih tergolong dalam golongan kata khas ini? Golongan kata nama khas ini. Yang pertama, sama kita tengok dekat nota ini. Yang alif, al-alamu. Al-alamu. Al-alamu artinya kata nama alam. Artinya semua nama-nama yang ada ke alam ini. Tak kira kamu bagi nama pada orang ke, meja ke, kursi ke, telefon ke, semua benda kita guna nama dia, itu adalah nama khas. Semua jenis nama itu adalah nama khas. Contohnya kucing, kita sayang, kita bagi nama Oren ataupun Oyen. Oyen tu adalah nama khas bagi kucing tu. Kalau kucing sahaja, itu adalah kata nama am. Kata nama am. Kalau dia ada alif lam, dia jadi kata nama khas. Itu je. Semua jenis nama-nama pada alam ni. Telefon pun kalau kita sebut nama Samsung, itu dah nama dia sudah, nama khas sudah. Kalau kita sebut telefon, itu adalah kata nama am. Nama orang Ahmad, Salwa, Sharifah, itu adalah nama. Yang kedua adalah yang tadi adalah al-alamu, kata nama alam. Yang kedua adalah ad-damiru. Ad-damiru. Ad-damiru ni adalah kata ganti nama. Kata ganti nama. Kata ganti nama ni bukan bahasa Melayu, bahasa Inggeris je ada. Bahasa Arab pun ada juga. Dan bahasa Arab pun ada juga kata ganti nama ni. Kata ganti nama ni itulah saya, kami, engkau, dia, mereka, kamu semua. Dan bahasa Arab pun ada istilah dia. Yang ketiga, walaupun diganti nama tadi, yang kedua tu dia tetap kata nama khas. Iaitu ismul isyarah, kata nama isyarat ataupun kata tunjuk. Kata tunjuk. Itu dan ini dalam bahasa Arab. Sudah kita belajar, tapi nanti saya akan post juga video dia nanti. Itu, ini. Kalau dekat kita guna perkataan ini, kalau jauh kita guna perkataan itu. Tapi dia ada khusus untuk lelaki, ada khusus untuk perempuan. Yang keempat, yang tergolong dalam golongan kata nama khas ini juga adalah ismul mausul. Ismul mausul ataupun kita kata kata hubung. Kata nama hubung. Kata nama hubung ni kita tak belajar lebih lanjut lah kat sini, sebab dia biasanya digunakan dalam ayat yang lebih panjang lah. Perkataan ini dia membawa maksud yang bukan yang ku sayang, tapi yang tu. Contohnya kita nak cerita, dikaulah yang disayangi kau kan. Yang tu
menghubungkan ayat tu. Okey, seterusnya ha. Yang ha ini kata nama yang bermula dengan alif lam lah. Iaitu kita dah jadikan dia sebagai yang pertama kat sini. Okey, selanjutnya yang kelima ataupun yang keenam sudah sebenarnya. Okey, yang kelima ni kat sini mudhaf ilal ma'rifah. Okey, yang menyandar kepada kata nama. Yang disandar kepada kata nama khas. Yang disandar kepada kata nama khas. Iaitu kata nama yang berada sebelum kata nama khas. Okey, kata nama. Ni kata nama ada dua. Yang pertama dan yang kedua. Yang kedua ini kata nama khas. Okey, bila dia bergabung, okey, yang perkataan kata nama yang pertama ni dia tiada alif lam. Dia walaupun dia tiada alif lam, dia tetap tergolong dalam golongan kata nama khas. Okey, perkataan yang pertama ni. Ataupun dengan kata lain, tanda ketiga bagi kata nama tadi. Yang mana perkataan kedua dia jadi baris bawah, dan yang pertama tu yang hilang alif lam dia, hilang tanwin dia tu, itu adalah kata nama khas juga. Okey, yang keenam ataupun yang terakhir, al-munada an-nakirah al-maqsudah. Okey, ni yang terakhir, iaitu yang dipanggil kata nama am yang dimaksudkan. Artinya kat sini dia asalnya adalah kata nama am, tapi kalau kita letak kata seruan depan dia, dan contohnya kat sini kita guna perkataan ya, wahai ya tiflu. Contohnya ya tiflu, wahai budak. Okey, wahai budak. Bila kita guna letak kata seruan, secara automatik perkataan ni asalnya kata nama am, dia tiada alif lam. Kata nama am dia menjadi kata nama khas kat sini. Okey, jadi itu sahaja untuk bahagian yang kedua ini, iaitu kita mengenali jenis kata nama dari segi kata nama am dan kata nama khas. Dan sebenarnya bahagian ini adalah penting untuk pelajaran kita yang sebenarnya, tajuk pelajaran kita pada minggu ini, iaitu buat ayat. Jadi kita akan bersambunglah dalam part yang ketiga. Baik, Assalamualaikum.